I noticed after 40 lah, maybe 41, 42 onward, memang senang sangat nak gain weight. I noticed masa lepas umur 40 tu, memang dia macam metabolism rate tu dah vuk. Memang jatuh sangat-sangat. So macam kena jaga lah makan apa semua. Tapi nasi tu tetap nak makan nasi. Yang kedua, selalu nak tidur je. Cepat penat. Cepat penat lah. So I mula cakap macam tak nak menerima hakikat lah. Mungkin tu faktor umur kan. Tapi bila I tanya kawan-kawan lain, semua macam tak kira perempuan ke lelaki, memang akan lagi penat dan memang you have to take it slower lah. Memang your body memang tak boleh secergas masa 30-an ke apa ke. Kita nak tanya, bila tinggal dekat Dubai tu mungkin ada kelainan sikit daripada cuaca semua kan. So macam mana you menjaga kesihatan dan kecantikan kat sana? Okay, satu benda yang mungkin Syah tak dapat buat di sana adalah ialah kat sini mungkin lebih rajin pergi buat facial, pergi buat rambut. Tapi kat sana sibuk kan, jadi kita kena berdikari buat rambut sendiri kat rumah. Sampai suami pun tolong buat rambut lah, color rambut lah. Dengan uban dah start keluar semua kan.